Hanyi ya. Nampak aku. Kain, kain. Ya Allah, macam takut-takut pegang ikan. Ya Allah. Berapa kain tu? Berapa? Ha? Kenapa tak pakai ni? Keras. Keras? Oh, jam lah. Jam ke jamban? Eh, ini pun keras. Ni. Ha, macam gini lah macam ambil gambar. Ha, gini lah macam. Flag. Okey dah. Picture dah, video buat apa? Alamak.